duduk depan dia. Defend dia tengah attack, duduk depan dia. Aku dah ajar, kalau kau kena baca game, kau dah tahu kaki kanan dia kuat, kau mesti belah kiri supaya dia main belah kiri. Kan, kita dah buat kan. Biasa bola tu atas dan hujung, ada masa kau rapat. So main satu team, high press. Ingat, hold. Tengok position, tengok marking kau. Ada kanan, time tu aku ambil. Keluar bola, hantar bola, main. Tak boleh main, baik defend. Buka main je macam biasa. Tak ada apa boleh. Kalau kau pressure di bawah sendiri, habis bola tu. 10 minit pertama remain, habis. Hal bukan intake lah. Dah apa lah main. Come on lah, main macam biasa.